Ayo, cikgu, ni aku beti. Nal, nal, ah cikgu. Tunggu balik ya leh ni dah. Macam, betul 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 betul. Tada, kena lagu nak ni. Kena kerum. Ini mana sih cikgu? Cek. Oh, rakan apa kerum? Adalah, hei, adalah. Bangai. Bangga. Ayo, mana? Arora, gerak ge? Marah deli. Deli dekai. Saja mele. Biti tele. Biti. Biti tele. Biti. Thank you.